betul gini, betul dek kebutuhan betul pak. Oh. Malaki tol. Bani yo. Pulau gani. Kalau mau to. Tu kan bukan te yo. Tak eh. Bengkaong tu. Bengkaong. Kok tengkuan. Kasno bojer. Wah, makan. Parah-parah. Laki na palaki ang kumakain. Tunggu, saya dulu ya. Kita ngono. Tuh, oh, ah sayang tuh. Oh, you know, you know. Kita dah nandeng kelah ni tol. Kelah. Ayo. Saya tahu ini dijin, dijin dari. Kau ni cari bak. Bawang itu tahu dah bahan apa dia ni. Kata jalan itu sekarang murah tu. Nampak tak boleh kenal. Tak wan bay betul tak keng. Terak cara yang kena kau buat.
Okay, eh, sa ganyan mo na imagine ang bang awan mo kando ng taho siya. Mga imagination ang bang. Mula lagi tu lo bayo. Tolo, kani kama. Hamon tu sakit tangan kau dari joking, hamon kamu dua. Masih hegal. Lagi itu Nangyakan din ng bungka to. Bungka. Away na yawa. Sa kuwang manggaong to, okay na yun. Ito eh. Itu dulu ya, kan?